Hi, we meet again in our chapter 6 video part 2. Okay, so still under the subtopic of international banking involvement. So we are going to take a look on C, one of the how does this banks actually evolve, right? How does they actually being established from one institutions to another. So C, one of the type which contribute to this factor is offshore banking. Okay, bank luar pesisir. Right. So this is a kind of a bank which is actually provide services not to the residents of the local country, but to the foreigner especially. So the bank is actually being installed into a foreigner country. Okay, maknanya ditubuhkan di negara yang asing, bukan di negara sendiri. Okay, dan setiap negara biasanya memiliki their own offshore banking, right? So, kalau di Malaysia, saya rasa, yes, you all tahu kita di mana letaknya offshore banking, pusat offshore banking kita, of course di Labuan, Sabah ya. Okay, so Labuan Offshore Banking kalau di Malaysia, right? So, each and every country, they have their own offshore banking. So the state of installation places as a conditions that the activities are offshore. Okay. So dengan syarat bahawa bank-bank tersebut boleh ditubuhkan dengan syarat bahawa aktivitinya berpusat kepada offshore activities ataupun luar pesisir. Maknanya it's all about foreign businesses, foreign money transactions, and so on, right? So, which means that they concern transactions in exchange between residents who are not physical or legal agents of that country, from whom one is the foreigner bank or the responsible permitted native bank that functions in the offshore market. Apa maksud native kat sini adalah, yes, kalau native people, kita merujuk kepada orang asli kan. Native people maknanya yang asal. So, native bank kat sini bermaksud yang dibenarkan oleh bank yang di negara asalnya lah. Okay, so apa saja aktiviti boleh dibuat di cawangan mereka di offshore itu, tetapi mesti tertakluk kepada apa yang dibenarkan juga oleh bank-bank yang ada di negara asal mereka. Okay, so offshore bank ni ada beberapa jenis lah, ada banyak, right? So we have a lot of banking yang involved dalam offshore banking. Okay, so this part, right? So for offshore, if you can check, saya bagi contoh ada banyak. Kenapa sebenarnya pelabur atau peniaga ni lebih suka membuka akaun mereka di offshore banking ataupun menggunakan akaun perbankan luar pesisir. Okay, dalam bahasa offshore banking ni adalah perbankan luar pesisir. Kerana beberapa faedah. Okay, ada a few benefits lah kalau kenapa offshore banking ini mendapat sambutan di kalangan pelabur atau peniaga asing. Okay, pertama adalah because of the financial security, kerana keselamatan kewangan. Okay, so ia dapat melindungi modal mereka, especially kalau mereka datang dari negara yang mana ekonomi ataupun sistem kewangan mereka kurang stabil. So mereka akan move kepada countries yang mana boleh menawarkan khidmat financial security yang lebih stabil. Okay. Kedua adalah kerana kelebihan cukai. Okay. Sometimes they move their businesses and money transactions kepada offshore banking kerana
mereka dapat kurangkan cukai berbanding di negara asal mereka. Contoh kalau katakanlah di US, mereka mungkin menghadapi jumlah teks ataupun cukai yang tinggi. So, kemudian mereka bawa their businesses and so on, buka account di Switzerland for example, ataupun di Labuan for example. So, mereka akan dapat elak cukai yang tinggi di negara asal. Ketiganya adalah servis yang diberikan ataupun being offered by offshore banking, biasanya servis yang personal. Personal di sini adalah perbankan peribadi. Yes. So, for example, if you open an account di Switzerland, pernah dengar kan? I think you selalu dengar dalam movies dan sebagainya kalau buka account di Swiss bank kan? Okay, ataupun buat money laundering, nak elakkan duit tu dijejaki, buka account di Swiss bank dan sebagainya. Okay, itu memang dekat luar sana memang boleh berlaku. Ataupun di Bermuda, ataupun di Cayman Islands. Okay, ini adalah contoh-contoh offshore banking. Right? So, this is actually, mereka ini, offshore banking ini menawarkan satu khidmat yang agak personal kepada pelanggan-pelanggan mereka. Of course, their customers normally adalah peniaga-peniaga yang mempunyai modal yang besar. Okay, sampai not just million but up to billions of money. So, mereka ditawarkan dengan khidmat-khidmat peribadi tertentulah. Seorang pelanggan mungkin mempunyai seorang manager yang personal menguruskan kewangan mereka. Okay? So, itu yang membuatkan peniaga ataupun people ini tertarik untuk menggunakan offshore banking. Dan keempat adalah perkhidmatan pertukaran wang asing yang lebih cepat. So, yes, offshore banking also offering them quick and rapid foreign exchange transactions. So, mereka boleh tukar mata wang kepada mana-mana countries yang diorang nak dengan lebih cepat. Okay, so this is a kind of why people ataupun businessmen ataupun a lot of entrepreneurs dekat luar sana juga suka menggunakan khidmat offshore banking. So, contoh di offshore banking yang ada selain yang dari saya sebut tadi, kalau di Malaysia kita ada beberapa labuan offshore banks seperti Bank Islam juga ada labuan offshore branch di Labuan, BIMB, iaitu BIMB Labuan Offshore Branch. Kita juga ada Maybank Offshore Branch di Labuan, CIMB. We also have Bank of America di Labuan, Citibank. Kita juga ada Deutsche Bank di Labuan, JP Morgan, right? Dan juga First Abu Dhabi di sana. So, mereka ini memberikan khidmat ataupun services of offshore banking. So, activities mereka juga merujuk hanya kepada offshore banking activities. Okay? So, itu adalah tentang offshore banking. Right? Kita juga ada CrossBorder Banking. Okay? So, contrary to the offshore banking activities, dalam CrossBorder Banking transactions, banking and financial institutions include themselves organically in the financial system of the country where they are being located. Maknanya, berbanding dengan offshore banking tadi, mereka merujuk kepada aktiviti yang bersifat foreign ataupun mengkhusus kepada foreigners untuk melakukan transaksi kewangan dan perbankan dan sebagainya. But untuk cross-border banking, mereka merentas sempadan menembusi pasaran kewangan di dalam negara yang mereka beroperasi. So, kalau mereka adalah dari Amerika, contoh JP Morgan, so mereka datang ke sini dan buka one of their
branch dekat sini. So mereka cuba tembusi pasaran kewangan tempatan di sini. Okay, contohlah. Okay, so with the policy of globalization, kita juga ada polisi liberalization or integration of the financial industry. The ability to provide cross-border financial services has become increasingly significant. Dan ini menjadi sangat penting kerana setiap country sekarang memang move forward to the policy of globalization, okay, liberalization, ataupun integration of the financial industry. Mereka menyatukan polisi-polisi supaya sistem kewangan ni menjadi satu sistem yang boleh kita pergi lebih jauh secara global, seluruh dunia, tidak tertakluk kepada satu-satu country sahaja. So mereka lebih terbuka tentang their own policies dan sebagainya untuk menarik pelabur asing especially. Okay, so this is actually menyumbang kepada wujudnya cross-border banking, and the need for physical presence in target markets has been reduced. So mereka cuba tawarkan apa yang mereka buat di negara asal mereka lah, pergi kepada these countries. So kita ada banyak lah, of course there are services, especially kalau if you know, kalau HSBC kan, HSBC memang meluas sangat dia punya cross-border banking services, almost seluruh dunia dia ada, right? Hong Kong, Shanghai, China Bank ni, right? So we also have Citibank, okay, dan sebagainya yang menawarkan khidmat cross-border banking. A lot lah, any other bank juga boleh dibuat sebagai contoh, okay. So even though if you are in particular countries yang asing dan berbeza, you still boleh buat khidmat ataupun transaksi daripada bank-bank tersebut. Sebab kebanyakan mereka memiliki beratus cawangan di setiap negara di seluruh dunia. Okay, so this is how actually international bank berkembang dari pada satu body ataupun institutions to another. So kita ada a few types earlier yang kita belajar: connected bank, consortium bank, offshore banking, and also cross-border banking. So process internalization of banking actually reflects strategic management decision. Apa saja yang berlaku adalah hasil daripada strategic management bank tersebut lah, untuk pergi lebih jauh. Okay, so as at all the private firms, a bank's main objective is to maximize their shareholder value. So apa pun yang diorang buat, of course the main objective adalah untuk maximize the shareholders value or the shareholders wealth ataupun shareholders profit. And banks normally kalau yang successful, mereka akan cuba maximize the profit, okay, via either in efficient management of the cost, or increase the volume of their activities, kan. So mereka cuba kawal dia orang punya efficient supaya management mereka lebih terurus, cekap, okay, dengan minimize the cost, okay, tapi increase the volume of their activities. Keduanya, they normally chosen a level of leverage that is optimal for them. Cuba mengeluarkan, okay, ataupun kita katakan memberi pembiayaan. Kalau hutang tu dia orang cuba optimalkan lah, supaya mereka dapat memuaskan hati shareholder mereka lah, their own equity holders. Okay, so benda ini semua kita katakan sebagai merupakan keputusan daripada pihak atas untuk menembusi pasaran dunia. Okay, tak nak pergi lebih jauh dan sebagainya, right? So apa yang mendorong adalah, of course, satu adalah aspek politika, ekonomi,
aspek teknologi yang membantu bank ni berkembang